Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni Pok Ji nak share satu apps lah, waktu solat Malaysia. Okey. Ni dia, Pok Ji dah install waktu solat Malaysia lah. Kita buka. Okey, ini menunjukkan waktu-waktu solat di Malaysia. Sekarang ni kita berada di Sabah lah. So, dapat lihat situ imsak, subuh, syuruk, duha, zuhur, asar, maghrib dan isyak. Isyak pada pukul 8.31 malam. Okay, apa yang Pok Ji nak kongsikan di sini ialah apps ni dia ada bermacam-macam. Bermacam-macam lah. Okay, boleh klik kat sini, ada tiga ni. Okay, sekarang yang penting yang Pok Ji nak tunjukkan ialah kita ada resepi Ramadan. Kita buka aje resepi Ramadan ni. Keluarlah resepi-resepi yang ada. Okay, macam ni kita ada nasi goreng udang dan telur 2 hingga 3 packs. Nasi goreng, ikan masin, sandwich telur, egg drop soup, resipi tart nanas dan kurma cream cheese rolls. Macam-macam lah, boleh tengok dalam ni. So kalau teringin nak makan ayam goreng kunyit, kita tekan lah ayam goreng kunyit di sini. Okay. Ini adalah ni punya cara-cara ni. Okay, ni Ramadan resipi ayam goreng kunyit. Ayam goreng kunyit, hasilkan ayam goreng kunyit paling rangup, super super simple dan sedap. Ini menggunakan 10 bahan saja. Okay, bahan-bahannya 6 ketul ayam, 2 biji bawang merah, 6 batang cili kering, 2 ulas bawang putih, 1 sudu kecil udang kering, 1 inci kunyit hidup, 1 inci halia, 2 sudu besar tepung jagung, 2 sudu besar serbuk kunyit dan garam secukup rasa. Okey, cara-caranya boleh baca di sini. Pertama, kisarkan bawang merah, cili kering, udang kering, halia, bawang putih dan kunyit hidup sehingga lumat. Dalam mangkuk, gaulkan ayam bersama dengan bahan kisaran serbuk kunyit, tepung jagung dan garam. Perapkan seketika. Okey, yang ketiga, panaskan minyak dalam kuali. Setelah minyak panas, masukkan ayam dengan bahagian kulit menghadap ke bawah. Goreng sehingga kekirangan dan terbalikkan. Ayam goreng kunyit sudah pun siap. Nak makan rata saja-saja pun memang sedap. Okey. Ini ajalah yang Pok Ji nak kongsikan ni. Dalam apps waktu solat Malaysia pun dah ada resipi. Okey, boleh pilihlah. Macam-macam ada ni. So, bolehlah pilih mana-mana. Kalau nak makan, nak rasa, boleh buat lah. Cuba-cuba. Okay. Dalam waktu solat Malaysia ni juga, kita boleh tengok lah. Kita ada info Ramadan. Ya? Yeah? Info Ramadan. Awal Ramadan, tarikh-tarikh penting. Yeah. Keistimewaan Ramadan, bulan kemenangan umat Islam, pahala berlipat ganda, dosa diampunkan, pintu rahmat terbuka, pintu langit terbuka, pintu syurga terbuka, doa banyak-banyak, amalkan apa-apa ibadah boleh dilakukan sekarang lah. Okay, selain daripada info Ramadan, kita ada macam-macam lah. Pembilang tarawih, kita ada Quran, kita ada, okay. Cuma install je lah waktu solat Malaysia ni. Macam-macam ada dalam ni. Kita juga bagi handphone yang support kompas, kita pun boleh tengok ni apa, kiblat finder lah. Kat depan ni pun memang dah ada pun kiblat finder ni. Ini kalau kita tengok Kaabah ni, ni kita boleh pusing lah. Pusing kalau macam ni 293 arah degree dia, dia akan berwarna hijau lah Kaabah ni. Itulah arah kiblat kita, 293. Okey, itu dia akan tanda kali hijau, dia akan keluar warna hijau. Itulah arahnya. Tapi untuk handphone yang ada kompas, ada kompas lah, dia support kompas GPS kan. Ataupun kita boleh tengok kiblat finder sini. Okey.
dari arah yang sama, kita punya perlu cari, kita angkat telefon lah secara horizontal. Okay, let's go dulu. Kita tekan let's go dulu. Okay, got it. Dah angkat handphone sini, macam ni. Pusing cari kiblat. Sekarang ni, itulah arah kiblat kita. Mudah saja dalam sini. Mudahlah, mudah-mudah. Kita untuk kemudahan kita install lah. Senang. Okey, itu saja. Terima kasih.